Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Selamat kembali ke Zaz Gaming. Apa khabar wargi-wargi sekalian? Saya minta maaf sangat-sangat sebab bulan lepas saya janji nak upload dengan secara konsisten. Tapi saya minta maaf, saya tengah menguruskan saya punya pekerjaan asal saya yang pertama, dan saya tengah mencari masuk disebabkan saya kerja shift. Jadikan masuk tu dia jadi macam tumbang ambing sikit. Lepas tu dengan ponek balik kojo kan. So bila masa nak record tu tak banyak. Tapi tak apa, insyaAllah saya akan cuba tetap berusaha untuk terus menerus upload konten-konten yang menarik untuk korang semua. Okay, jadi kali ni kita kembali dengan game indie. Kita bawa daripada game online ataupun itch.io.com. Korang boleh search dekat Google. Kita ada bawa game horror juga selain daripada tema zombie. Dan kali ni game yang kita ada kali ni ialah Go To Bed. So saya tak tahu game ni macam mana. Ni first time saya nak try, saya tak tengok YouTube langsung. Tak tengok, tak ada tanya-tanya orang. So sebelum kita mulakan, jangan lupa like, share dan subscribe. Dan mari kita mulakan. Bismillah. Mungkin game ni seram, Allah Alam. Okay, dia suruh Go To Bed. Mak, dia punya gambar ni petak . Wih, ya Allah. Ni game seram ni saya rasa ni. Sebab saya tengok game ni keluar ada dekat, wih, satu. Saya tengok game ni ada keluar dekat apa, itch.io tu. Tu yang terus download tu. Oh, arm security . Alah, remote tak boleh pakai. Oh, kira sekarang ni mission kita kena, kita kena ni lah ni, kunci rumah semua sebelum tidur. Dia macam vibe tahun 2000 . Dia punya game ni. Okay, kita dah kunci pintu. Kita dah pasang alarm kita. Tingkap pun dah tutup. So tak ada benda kot. Hai. Oh, ni pintu. Ni siapa pula ni? Ni saya kot. Okay. So sekarang kita nak tidur. Bismillah. Ah, ni pahala ni. Yes. Adakah saya telah kunci? Bodoh, siapa ketuk? Yes. Oh. Did you arm the home security system? Yes. Wey, aduh. Ini perompak ke game seram? Oh shoot. Wih, pisau tu. Ah, sudah. Dia datang guys, dia datang guys. Oh no. Oh aduh, okay, someone got in. So tadi kita dah buat tiga benda, tingkap, pintu, alam. Kita lupa kita punya ni. Apa, pisau . Pisau kita kena sorok kan. Okay, bismillah. Tingkap. Yep, sebelum tu kita kunci dulu. So mana kita kena explore habis lah ni. Okay, kita dalam ni. Kita dah set kan. Okay, pisau. Mari kita check ni. Ada tak? Asyik dah tak ada. Remote ni tak boleh kot. Sekejap. Okay, tak ada, tak ada. Ni? Tak boleh juga. Okay, saya rasa dah habis kot. Jom. Bismillah. Mari kita tengok. So, game ni game seram tapi dia agak kelakar. Sebab korang tengok tadi dia punya orang hitam tu macam orang minyak . Kelakar . Okay, kita dah kunci pintu. First dia telah masuk. Okay, adakah anda telah tutup tingkap? Ya. Dia cuba nak masuk. Adakah anda telah memasang home security system? Yes, betul. Kita dah turn on tu. Wih, dia masuk juga tu. Benda game ni. Did you hide the knife? Of course. Oh, polis sampai. So dia tak sempat nak bunuh kita ni kiranya.
Lama abang poli dah sampai. Well done, no one will get in. Okay, next situation. Situation 2 pula. Subject B. Saya tak tahu ada berapa banyak dia punya situation eh. Tapi tak apa, kita cuba berhati-hati sebanyak yang mungkin. Bismillah. Weh, ini macam rumah orang tak terurus ni. Jangan eh, korang biar rumah sepah-sepah macam ni. Tak bagus eh. Oh, shoot. Okay, ni TV tak ada. Okay, pisau kita sorok kan. Kita check dulu. Pinggan. Pinggan tak boleh. Okay, ni kunci. Alam. Tingkap. Ni mesti ada ke ni? Sabar jap. Takkan empat benda je. Okay, ni tak ada. Ini rumah. Saya rasa ni lah. Kira kali ni kita baru masuk rumah kot. Ish, takkan empat benda je. Okay, tak boleh. Dia macam sama je. Tak ada lagi lain. Botol semua. Habis kot. Tak apa, kita try. Situation 2 guys eh. Mari kita tidur. Okay, tu lampu. Allahu Rabbi. No, retry. House secure? Macam mana saya nak tahu house tu secure ke tak? Ah, yang ni kita tak faham ni. Ini nak kena check. Pisau. Pintu. Okay, kita dah am. Ni kot. Tak boleh pun. Macam mana kita nak tahu secure ke tak? Tu 2, 3, 4. 4 je. Ini tak faham ni. Saya tak tahu eh macam mana nak secure rumah ni. Okay, tak apa. Mungkin dah sudah aku tadi. Mungkin dah 4 tu tadi. Tak apa, kita try. Bismillah. Okay, ada tu lampu. Mungkin. Are you sure? Wih, berdebar juga game ni. Good. Lah. Astaghfirullahalazim. Dia saja game kita tadi guys eh. So, situation 3. Ni kat mana pula ni? Shoot. Bodoh bapak seram bodoh ni. Wih. Ada rantai man. Ni tilam dia darah. Wih ni. Kalau kita tidur kat sini, boleh kena ni man. Ketuat. Kutil. Bapak gelap. Wih. Wih. Benda dia bodoh. Saya dah ke belakang ni eh. Ini dengan tengkorak semua. Wih, takut tu. Daging manusia ke daging... Daging oink-oink kot. Daging babi. Tunggu bawah, tunggu bawah. Wih. Kat mana kuduh ni? Ah, sudah ni alien mana pula ni? Assalamualaikum. Bang. Bang. Satu baring kat sini bang. Oi, mana kau pergi oi? Ah, sudah. Oi, gelap bodoh ni. Bang, janganlah bagi surprise bang. Saya takut bang. Apa yang belum lampu tu? Sudah. Wui, wui. Assalamualaikum. Bang. Tamu bang. Assalamualaikum. Wui.
Hello. Hai. Okay, I need to find a way out. Assalamualaikum. Okay. Aduh, nak kena potong pula. Dia pull away. Oh shoot, kena masuk juga bilik ni. Bilik ni macam seram. Bismillah, jangan ada jump scare. Oi, tak boleh masuk bilik tu. Oh, sudah. Tak ada benda tajam lah tu. Tak ada juga pintu kot. Needs a code. Oh shoot. Back downstairs. No. No. Terkejut bodoh tu. Apa benda tu yang last tu? Aduh, short horror game. Joseph Mularzik. Saya tak reti nak eja macam mana. So overall game ni guys, dia tak adalah seram sangat pun. Dia buat suspend dia lebih. Tapi nak kata mengejutkan jump scare tu tak ada sangat. So kepada korang yang nak try, korang boleh pergi kepada website www.ith.io ith.io.com. Nanti korang boleh jumpa game-game indie, game-game seram ke zombie ke macam-macam. Semua ada yang free, ada juga yang bayar, tapi saya tak pasti berapa banyak bayaran dia tu. Mungkin dalam US dollar, wallahualam. Korang boleh try tengok. Okay, jadi korang boleh try tengok, surf-surf kat situ. Ada yang kena download, ada yang boleh play dekat browser. Okay guys, okay, sebelum saya habiskan video ni, jangan lupa like, share dan subscribe. Dan kita jumpa lagi next video. Assalamualaikum warahmatullahi